Abang akan tidur dah. Okay, duduk. Azal, suruh abang duduk. Okay, Azal duduk juga. Okay, satu. Azal duduk betul-betul, Azal. Satu, dua, tiga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Azal Aziz. Happy birthday to you. Kenapa tak ni? Mentang-mentang. Ha, mentang. Sama-sama. Ha, yeay. Selamat hari jadi Azal Azil. Betul. Ambil pinggan dah. Ha. Okey, Azal ambil sikit suap abang. Ambil sikit suap abang. Ha, sikit je. Jangan banyak. Ambil pinggan. Bagi abang suap. Tak pakai ni. Suap sikit. Ha. Yeay. Okey, abang suap Azal. Abang buat ni bang. Sama juga, dia tak nak. Bagi abang, bagi Azal. Ayah, ibu. Ayah, ibu. Tak boleh lah dia ni. Tak boleh. Ada. Lawanlah. Azal, jangan melawan abah, tak baik Azal. Buat abang macam ni. Hari ni Abang Azil pergi di Soko Murah gunting rambut. Aku dia kena cakap. Gunting rambut ya. Abang Azil berada di Soko Murah. Luka dia. Abang. Serius. Handsomenya anak ibu. Handsomenya anak siapa yang handsome ni? Sebenarnya abang memang handsome lah bang. Anak syurga ibu ni memang handsome lah ya. Ya, handsome sayang ya. Anak siapa ni? Abang tu. Thank you. Cik, thank you. Boleh.